Good morning everyone. So sekejap lagi kita nak naik Gunung Mak Cincang. Saya ada kat Langkawi. So sekarang baru pukul 7.30 macam tu. So we had breakfast. So kita dah start hiking from here. Berkatilah kemajuan kami dan sempurnakanlah daripada serangan-serangan yang akan buat atas selama ini. So kita baru start naik tangga dulu. Starting point. Mak Cincang. Mak Cincang. Jalan at the first agak berakar dan berbatu, berbonggol. Come on. Can do it. Sepatah aru kata. Ancik lah. Cik demak ni pasal. Tapi tak apa. Kita teruskan. Okay, lah. Macam mana? Bawah tadi just stay je. Batu-batu. Now, dah mula tinggi. Kita baru sampai dekat mana? Seven Hills Puncak baru. Eh, Lily pula. Apa nama dia? Farah. Hai. Korang dua orang? Mr. Jimmy, a man, did he
dekat sini. Not yet. Sampai lagi. Belum. Sampai sikit ni. Okay tak semua? So almost 2.5 hours. Welcome to Makcik Campi. Alhamdulillah. Subhanallah. Seven Nation Army could.